Okay, sekarang kita saksikan untuk video kedua pula. Okay, sekarang untuk game kedua kita ni, kita boleh tengok dari sini. Okay, tips yang kali ni saya nak bagi kat korang. Saya nak bagi kat korang, bagi tahu korang tips yang ni. Ini bukan, ini adalah benda yang paling penting juga bila kita bermain dekat map besar ni. Okay, sekarang kita boleh tengok flight pad ni daripada arah bawah Puerto Paraiso sampai ke arah El Pozo. Dan sekiranya tim korang turun agak jauh daripada flight pad ni, turun ke El Azhar ke water treatment, and circle pula menutup di arah atas. Circle menutup di, menutup di arah atas. Dekat sini korang kena tahu, sekiranya circle tu di arah atas dan korang akan ada advantage yang lebih. Macam siapa yang turun agak jauh dari flight pad ni, agak ke atas ni, macam water treatment, hacienda, junkyard, impala, El Azhar, kat situ korang boleh cepat-cepat loot. And then korang terus pergi ke agak-agak center circle, center circle, supaya korang dapat tempat yang lebih baik. Dan sekiranya korang lewat pun, kalau korang lewat, korang boleh ni ikut contoh macam circle tu bulat. Jom saya tunjuk kat korang. Kita tunggu circle inilah next, peta next map, map yang dinamakan MIMI R era M. Itu dekat nombor tim bapak ah. So memang tu perkara yang agak. Okay, kat sini kita boleh tengok guys. Seperti yang saya cakap tadi, siapa yang ambil atas memang dia akan ada advantage lebih lah. Dan tapi sayangnya saya pun tak tahu apa dalam fikiran tim-tim ni. Mungkin dia orang bermain agak random. Maklumlah tim mereka kan bukannya tim yang mereka dah main lama apa semua. Jadi drop spot pun agak berterabur kat sini, kita boleh tengok. Semua agak berebut dan berkongsi lootingan. And no, pasukan 15 tadi, pasukan 15 tu turun di San Martin seperti mana yang saya cakap pada awal tadi. Siapa yang ambil atas dia akan ada advantage yang lebih. Dan saya, jom kita saksikan macam mana dia rotation diorang sehingga diorang boleh mendapatkan winner-winner chicken dinner secara berturut-turut. Menarik dekat sini. Dan circle sebenarnya akan menuntut dia. Korang tengok pasukan 15, memang diorang buat satu rotation. Diorang buat pilihan yang sangat, saya sendiri pun tak boleh brain. Diorang daripada San Martin, diorang boleh sampai ke tempat ni dengan selamat, tanpa tanpa perang dengan mana-mana pasukan pun. Apa kita saksikan bulatan yang seterusnya akan cenderung ke kawasan Let Rilerakah ataupun di kawasan Cuma Cerakah. Sedikit pun jenis apa kita akan saksikan bersama-sama. Dan kita boleh tengok kat sini, hanya dia saja pasukan yang berada di betul-betul di tengah-tengah circle. Memanglah saya tak tahu siapa punya idea, siapa yang lead tim diorang untuk mencari position. Memang mereka layak diberi pujian. Satu sudah pun mati, perlu berhati-hati. Okey, kita boleh tengok dekat atas tu, circle masih berpihak kepada pasukan nombor 15 dan juga pasukan nombor 2. Manakala pasukan-pasukan lain diorang sibuk berperang sesama diorang. Dan hal ni berlaku dan ia sangat menguntungkan pasukan-pasukan nombor 15 dan juga pasukan nombor 2, kerana orang lain sibuk berperang di luar circle untuk mendapatkan circle. Manakala mereka ada advantage yang sangat besar, mereka berada di dalam circle dan juga mereka ada compound. Jadi mereka tidak perlu buat apa-apa tindakan selagi mereka masih ada di dalam circle. Sambilan saya tim yang memang ada. Saya betul-betul puji lah ni. Tak tahulah dia pakai pasukan 15 ni siapa yang bawa game diorang. And mungkin yang bawa game ni dia pandai meneka circle. Daripada San Martin, kau bayangkan diorang boleh rotate jalan sampai ke sini. Diorang terus stop di sini and circle pun menutup terus di sini. Berdiri mereka di dalam bulatan yang ketujuh on the go.
Mereka ada 3 player. Sekarang diorang pula yang menguasai. Sebab diorang saja yang ada circle. Tetapi mereka tidak sekat di kawasan low ground dan mereka kena pasukan 15 hanya menunggu. Perlu menunggu. Diorang dah ada circle. Yang akan berlawan hanya pasukan nombor 5 dan pasukan nombor 2. Diorang akan berlawan sesama diorang. Dan pasukan 15 hanya menunggu saja. Betul cerah untuk WWC di KCCM. Sini kita boleh tengok saksikan pasukan, pasukan 15 dah tahu musuh tinggal 2 dan diorang ada advantage. Diorang ada number advantage dekat, sebab tu diorang start push. Diorang push and disinilah diorang mendapatkan chicken, chicken dinner kedua diorang secara berturut-turut. Memang satu pujian, satu tepukan yang pujian yang tinggi saya boleh berikan kepada mereka. Tahniah kerana mendapatkan winner-winner chicken dinner dua kali berturut-turut, walaupun tim mereka dibentuk last minute and walaupun diorang tak ada chemistry, diorang tak pernah main bersama and still diorang boleh dapatkan chicken dinner dua kali berturut-turut. Itu satu hal yang luar biasa saya boleh katakan, and tahniah diucapkan kepada mereka. And saya akan buat mungkin pada video akan datang saya akan buat squad analisis squad qualifier pula. So kita berjumpa anda semua pada video yang akan datang. See you guys soon. Assalamualaikum. Goodbye.